Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pengurusi serta sekalian pegawai dan ahli tuan kuasa masjid, tuan-tuan perempuan yang dirahmati oleh Allah. Juzuk kita pada hari ini, juzuk yang ke-7. Juzuk ini merangkumi sebahagian ayat-ayat dalam surah Al-Ma'idah, iaitu ayat 82 hingga 120, ayat yang terakhir dalam surah Al-Ma'idah, dan sebahagian surah Al-An'am, yaitu awal surah Al-An'am hingga ayat 110 surah Al-An'am. Kita telah pun membaca dalam juzuk yang ke-6 sebelum ini maqasid surah Al-Ma'idah, dan hari ini maqasid surah Al-An'am, yaitu di antara maqasid tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan ayat-ayat di dalam surah ini, di antaranya adalah untuk menegaskan akidah tauhid, akidah mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menolak kesesatan golongan musyrikin. Di mana orang-orang musyrikin mereka menyekutukan Allah, mereka menyembah Tuhan yang lain selain daripada Allah, ataupun menyembah Allah pada yang sama menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menjadikan berhala-berhala sebagai sembahan atau perantaraan. Sebagaimana kita sedia maklum, tuan-tuan sekalian, dalam mengajak manusia untuk beriman, maka Allah SWT senantiasa mengemukakan hujah-hujah. Dan inilah yang kita banyak bertemu dalam surah Al-An'am, yang hujah-hujah yang membentangkan, yang bertujuan untuk meningkatkan keyakinan manusia, terutama sekali orang-orang beriman, bahwasanya ataupun sememangnya tidak ada Tuhan yang berhak disembah di alam ini melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya Dia sajalah Tuhan yang menciptakan, dan hanya Dia sajalah yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Maka dengan sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala memulakan surah Al-An'am ini dengan gesaan supaya kita ini bertahmid memuji Allah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh. Segala puji bagi Allah. Alhamdu, kata ulama dalam tafsir, apa makna alhamdu? Walaupun dalam bahasa kita sentiasa menterjemahkan alhamdu itu makna dengan pujian, dengan makna pujian. Tapi sebenarnya kalimah alhamdu itu mempunyai makna yang lebih luas daripada itu, merangkumi sekalian sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah dan juga nama-nama Allah yang terindah, itu makna alhamdu. Para alim ulama mentafsirkan, kata mereka, alhamdu, sebagian ulama mentafsirkan al-wasfu bil jamil, kita mensifatkan seseorang ataupun sesuatu itu dengan keindahan. Itu makna alhamdu, ala jihati ta'zim wa tamjid, untuk kita mengagungkan Dia, untuk kita mengagungkan Dia, dan juga untuk kita membesarkan Dia. Jadi sebab itu bila tuan-tuan dan perempuan menyebutkan Allah SWT adalah Tuhan yang Maha Esa, itu makna kita bertahmid, makna masuk dengan pengertian kita alhamdulillah. Jadi seolah-olah Allah SWT ada ketikanya kita bertasbih, ada ketikanya kita menyebut alhamdulillah.
kita berzikir kepada Allah dengan menyebutkan Alhamdulillah. Ada ketikanya kita bertasbih Subhanallah. Jadi untuk kita menyanjung Allah, dan untuk kalau kita nak bilang sesuatu semua nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, jenuh kita, memang tak mampu lah. Tapi Allah Ta'ala mengajar kita satu ungkapan yang mana dan segala kesempurnaan itu terkandung dalam ungkapan itu, iaitu Alhamdulillah. Jadi apabila kita menyebutkan atau kita berzikir dengan Alhamdulillah, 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 maknanya kita memulangkan segala kebesaran itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah yang maha agung, dialah yang maha tinggi, dialah yang maha perkasa, dialah yang maha bijaksana. Dan pada yang sama kita juga perlu mengiktikadkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini tidak layak bagi dia segala sifat kekurangan. Dia tidak tidur, dia tidak mengantuk, dia tidak lemah, dan tidak ada yang tersembunyi daripada dia, dan tidak ada yang dapat menewaskan dia, tidak ada yang dapat mengatasi kehendak dia. Maka bila kita nak bilang semua yang tidak ni pun jenuh juga. Maka Allah Ta'ala mengajar kita satu ungkapan. Bila kita ungkapkan, maka terkandung dalam ungkapan itu kita menafikan segala yang tidak layak bagi Allah, yaitu ungkapan Subhanallah, Maha suci Allah, tanzih Allah. Dan ada ketikanya kita berzikir dengan La ilaha illallah, untuk kita menegaskan keesaan Allah, tauhid kita kepada Allah. Dan ada ketikanya kita berzikir dengan La haula wala quwwata illa billah, untuk kita membuang, dia panggil, daya daripada kita, kekuatan daripada kita. Kita manusia ini Allah Ta'ala sebut khuliqal insan dha'ifan, dijadikan manusia sebuah kelemahan. Daya maha kuat Allah Ta'ala. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, antumul fuqara ila Allah, kamu sekalian adalah miskin, fakir kepada Allah. Wallahu wal ghaniyul hamid, dan Allah dialah saja Tuhan yang maha kaya, tidak memerlu, tidak bergantung kepada apa-apa pun, lagi maha al-hamid, lagi maha terpuji. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, di sebalik zikir itu ada akidah. Jadi bukan kita lafaz itu semata untuk pahala dan sebagainya. Alhamdulillah, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, hasbunallah, tu hasbiyallah wa ni'mal wakil. Semua zikir-zikir itu adalah menegaskan tauhid, menegaskan keyakinan akidah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi dan mengadakan gelap dan terang. Dialah yang mengadakan gelap dan terang. Sama ada kegelapan dengan makna yang nampak, iaitu tidak ada cahaya, dan ataupun terang yang nampak dengan adanya cahaya. Dan begitu juga dia juga lah yang menciptakan kegelapan yang bersifat maknawi, dan kegelapan yang yang menyebabkan mata hati kita tidak nampak jalan yang betul, dalam makna kesesatan. Dan juga terang dia juga yang menciptakan cahaya untuk mata hati, iaitu cahaya iman, cahaya Islam. Dan pada sama dia juga yang menciptakan kekufuran, mana dia mentakdirkan kekufuran itu boleh berlaku di alam kejadian ini. Namun orang-orang kafir menyamakan ya'dilun dengan makna yusawwuna, menyamakan Allah dengan sesuatu, yakni mensyirikkan Allah. Padahal yang mencipta dia saja, tapi tiba-tiba disembah selain daripada dia, ataupun disembah gandingan dengan dia yang tidak menciptakan apa-apa pun. Sebagian mufassir mentafsirkan ya'dilun dengan makna yamiluna, al-udul dengan makna al-mail an tariqil huda. Namun orang musyrikin berpaling, ya'dilun makna berpaling daripada jalan hidayah. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita perhati dalam Quran, ada 4 surah Allah Ta'ala mulakan dengan Alhamdulillah. Ada 2 maksud di sini. Sebagian mufassir berkata,
Ini adalah statement Allah Ta'ala nak habaq dekat kita, bahawasanya sememangnya dia sajalah yang berhak untuk dibesarkan, nak beritahu kepada kita. Tapi ada juga mufassir kata dari segi struktur ayat itu statement, tapi sebenarnya adalah perintah. Perintah, sebab itu ditakdirkan qul, ucapkanlah, hendaklah kamu mengucapkan alhamdulillah. Jadi sebab itu orang yang menunaikan salat, saya semalam 5 waktu, semua perintah Allah dalam Quran dia laksanakan. Ada perintah supaya kita memuji Allah, maka kita sembahyang, kita baca suratul Fatihah. Dan suratul Fatihah bermula dengan alhamdulillah, ataupun bagi ulama yang menyatakan bismillah sebahagian daripada Fatihah, maka ayat yang kedua alhamdulillah. Dalam Quran juga Allah Ta'ala sebut wa rabbaka fakabbir, Tuhanmu hendaklah kamu besarkan. Maka orang yang salat, dia akan masuk salat dengan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Itu semua perintah, semua wajib. Kemudian dalam surah Al-Waqi'ah ada 2 tempat Allah Ta'ala suruh fasabbih bismi rabbikal azim, bertasbihlah kamu dengan menyebut nama Tuhanmu yang maha agung. Maka orang mengerjakan salat, dia akan bertasbih dalam rukuk, ketika rukuk dan ketika sujud. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Kemudian Allah Ta'ala sebut subhana rabbiyal azim, surah Al-Waqi'ah, fasabbih bismi rabbikal azim. Dalam surah Al-A'la, sabbihis, bertasbihlah olehmu dengan nama Tuhanmu yang maha tinggi. Maka orang yang mengerjakan salat, dia bertasbih ketika sujud dengan subhana rabbiyal a'la. Dan begitu juga Allah Ta'ala suruh kita selawat, ya alladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Wahai sekalian orang beriman, berselawatlah kepada Nabi kamu Muhammad SAW, ucapkan salam pada dia. Maka orang yang yang sembahyang, dia tidak akan ketinggalan berselawat. Di antara rukun salat adalah selawat. Dan jika Allah Ta'ala kata fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahui olehmu bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah, maka orang yang salat dia akan bersyahadah 2 kali. Jadi sekurang-kurangnya 9 kali dia akan bersyahadah setiap hari. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian, pentingnya kita mengerjakan salat ini. Di antara pedoman Allah yang ditemui dalam juzuk ini ialah hujah-hujah Nabi Ibrahim ketika menegaskan keesaan Allah di hadapan kaumnya yang menyembah berhala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam hidup kita ini, kita tak boleh, dalam terutama sekali dalam masalah agama, dalam masalah akidah terutamanya, tak boleh kita bertaklid. Sepakat para ulama, kalau dalam fiqh boleh bertaklid, sebab fiqh ni dia amalan, ada hukum hakam yang rumit. Cuma yang paling baik sekali kata ulama bukan taklid, tapi itba'. Itba' ni makna kita ikut orang juga, tapi kita mendengar hujah daripada dia. Sebagai contoh, kita tanya Ustaz, dalam makan penyu boleh ke tidak? Ustaz kata haram sebab dia 2 alam. Kita pun kata, Ustaz pun nak cerita dalil. Ada setengah orang kata, tak payah Ustaz, saya nak dengar halal ke haram ni. Dia membangkit. Kalau kata halal, dia nak makan lah. Itu bukan yang terbaik. Yang terbaik ni ialah kita tanya Ustaz. Ustaz kata haram, apa dalil dia? Sebab ada seorang Ustaz lagi pula kata harus. Dia pun ceritalah dalilnya, ayat Quran begini-begini, hadis begini-begini. Maknanya apabila kita mendengar dalil, kita tidak lagi bertaklid pada dia, tapi kita mengikut Quran dan hadis. Walaupun orang tanya kita ayat mana, hadis mana, kita kata tak tahu, saya tak hafal, tapi saya dengar Ustaz baca dan saya yakin dengan dia. Sebab itu dalam masalah agama dan sekalian, oleh kerana kita ni tak mampu nak memahami sendiri daripada Quran hadis, dan kita bergantung kepada guru, ustaz, maka dalam memilih guru mesti pilih yang betul-betul alim. Yang betul-betul alim. Kerana Allah Ta'ala sendiri pesan dalam Quran, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka naklah kamu bertanya kepada ahli dzikri, ahli ilmi.
Tapi kenapa Allah Ta'ala panggil ahli zikri? Tak sebut saja ahli ilmi, fas'al ahli ilmi, tapi dia sebut ahli zikri. Kerana setakat alim saja, tapi tak ingat ilmu dia, pun tak boleh mengaji. Ada orang alim, pandai, tapi dalam beramal, dia tak beramal dengan ilmu. Jadi, maknanya dia melupakan ilmu dia. Dia buat bercanggah dengan ilmu dia. Dia tidak ingat ilmu dia. Ataupun dia berilmu, tapi sekarang dah lupa, dah nyanyuk pun tak boleh tanya. Mana minta maaf banyak-banyak lah. Maknanya mungkin dah tamat dah masa era dia. Berlaku tentang Rasulullah begitu. Jadi orang berilmu yang ingat ilmu, yang mengamalkan ilmu, orang macam tu Allah Ta'ala kata fas'al, kamu tanya, kamu mengaji lah, tanya ilmu. Dan dalam satu ungkapan Imam Ibn Sirin, dia memberi panduan kepada kita, kata dia, al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu ni, mana ilmu agama ini, walaupun dia maksudkan itu hadis, kamu nak ambil hadis Nabi ni jangan ambil sebarangan. Kerana kesilapan kamu mengambil hadis, maka akan berlaku kesilapan dalam agama. Al-ilmu dinun, ilmu adalah agama itu sendiri. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Maka perhatikanlah, selidikilah daripada siapa kamu mengambil agama kamu. Jadi kita nak hantar anak-anak pun pastikan guru yang betul, guru yang betul. Jadi sebab itu Allah Ta'ala menekankan hujah ini, supaya bila orang tanya kita, kenapa kamu beriman dengan Allah? Lalu kita menjawab, saya orang Melayu. Orang Melayu semua Islam. Dia tak boleh jawab begitu. Kita kena jawab dengan tegas. Saya beriman dengan Allah kerana Allah lah Tuhan sesatunya. Dialah yang menciptakan alam ini, dan Dialah yang menciptakan kita, dan Dialah yang berhak disembah. Sekurang-kurangnya kita jawab begitu, bukan kerana orang itu, orang ini dan sebagainya. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, dan ingatlah wahai Rasulullah SAW, kisah ketika Ibrahim berkata ke bapaknya Azar yang mensyirikkan Allah, patutkah kamu mengambil berhala-berhala sebagai Tuhan-Tuhan? Tengok Ibrahim, walaupun pak dia sendiri, tapi dia tak ikut. Kalau kita boleh bagi alasan, nak buat macam mana, saya takkan tak ikut ayah saya. Ini Ibrahim, tidak. Ada benda kita boleh ikut kalau betul, kalau tak betul, tak boleh ikut walaupun ayah kita sendiri. Bahkan dia berhujah dengan ayah dia, patutkah kamu mengambil berhala-berhala sebagai Tuhan-Tuhan? Sesungguhnya aku melihat kamu dan kaum kamu berada dalam kesesatan yang nyata. Wa kadzalika nuri Ibrahim, dan sebagaimana kami perlihatkan kesesatan kaumnya, termasuk ayahnya sendiri, maka demikian juga kami perlihatkan kepada Ibrahim keagungan kerajaan kami di langit dan juga di bumi, agar dia tergolong dari kalangan orang-orang yang yakin akan keesaan Allah dan kekuasaannya. Di sini tuan-tuan cuba kita perhati dua benda yang ditunjuk oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Yang pertama, Allah Ta'ala tunjuk kepada Nabi Ibrahim kesesatan kaum dia, itu yang pertama. Yang kedua, Allah Ta'ala tunjuk kebesaran dia, kebesaran dia. Dan Allah Ta'ala sebut tujuan Allah bagi petunjuk itu untuk apa? Supaya dia tergolong di kalangan orang yang yakin. Jadi nak bina keyakinan ni tuan-tuan sekalian, dari segi hujah ni tuan-tuan kena kuasai dua benda. Yang pertama, kebenaran Islam. Itu yang Allah Ta'ala tunjuk Nabi Ibrahim, kebesaran dia. Yang ketiga, kena tahu juga, dipanggil aspek-aspek kesesatan. Dan sebab itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah pesan, dia kata, laqad khuddal ural Islam urwatan man nasha'a fil Islam walam ya'rif fil jahiliyah. Akan terongkai ikatan Islam satu persatu orang yang hidup membesar dalam Islam tapi dia tak kenal jahiliyah. Dia kenal, dia panggil jual beli, contohnya akad, tapi dia terlupa mengaji bab riba. Jadi sebab itu orang tipu dia. Dia tipu dia. Banyak orang melabur dalam pelaburan riba. Dia kata tak ustaz, dia kata untung. Dia bukan, hak lebih ni bukan riba. Mana orang tipu dia.
Sebab itu para ulama menegaskan al-ibratu bil musammayat la bil asma'. Yang diambil perkiraan itu ialah apa yang berlaku di sebalik nama, bukan dengan nama semata-mata. Kalau tuan-tuan beli duduk dalam gelas tu arak, lepas tu orang tulis itu ayat sirap, bukan hukum dasarkan tulisan sirap itu, yang belaslah tu minuman tu macam mana. Oh, kalau minum saat ni mabuk ni, mabuk arak, tulislah apple ke, tulislah apa sekalipun. Jadi pelaburan itu juga akidah, kena tahu. Sebab tu dalam Quran tuan-tuan bayangkan kenapa Allah Ta'ala banyak sungguh cerita pasal orang Yahudi, cerita pasal musyrikin, kesatan-kesatan mereka, pelakon-pelakon mereka, sikap-sikap mereka. Jadi sebab itu kena mengaji, kena mengaji sungguh-sungguh. Pada zaman hari ini tuan-tuan boleh kurang, tapi masalah sekarang ni orang kita hari ini dia tajuk hari ini agak panjang, agak penting hari ini. Sebab tu, tapi insyaAllah jangan bimbang, setengah jam kita berhenti. Jangan bimbang. Cuma kadang-kadang tak habis, tak apalah, mana kita wakili. Bagi anda sendiri sangat penting. Tuan-tuan sekalian, bila ada benda-benda yang tuan-tuan kena mengaji, bukan kitab lama tapi kitab baru. Itu kesilapan yang berlaku pada zaman hari ini. Bila dia mengaji muamalat saya sebut tadi, dia mengaji kitab lama. Dan kitab lama tuan-tuan sekalian, muamalat ni dia berubah sangat pantas. Tak kena mengaji kitab baru. Syekh Al-Qaradawi, Wabak Uzahidi, baru tuan-tuan akan jumpa dengan masalah bank, masalah kecelaruan dalam bank, contohnya masalah muamalat pelaburan dan sebagainya. Begitu juga masalah akidah. Dalam kitab-kitab lama, dia menghuraikan masalah Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah. Tak ada lah zaman lalu tuan-tuan sekalian. Pada zaman hari ini, tuan-tuan kena utuh ustaz mengaji bab akidah. Masalah yang kita kata mengenal Allah sifat itu sama, tapi masalah kesesatan akidah ini. Pada zaman ini tuan-tuan sekalian, liberalnya, sosialisnya, sekularnya, pluralnya, itu yang sedang dihadapi oleh anak-anak kita ini. Anak-anak kita habis jadi liberal tuan-tuan sekalian. Anak-anak kita pada ini. Berhati-hati. Kadang-kadang kita tak perasan. Rumah dulu sembahyang, dah ni dia tak mau sembahyang dah. Tak mau tutup aurat dah. Sebab dia jadi, dia terpengaruh dengan pemikiran hedonism dia panggil. Yang fikir seronok saja, fikir bahagia saja. Asalkan boleh seronok, boleh bahagia, boleh ada duit banyak, cukup. Kita tak perlu akhirat, tak perlu Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sebagainya. Itu pemikiran-pemikiran. Jadi tuan-tuan sekalian, ada ketikanya kena mempelajari kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama yang terkini pada hari ini. Kemudian falamma janna 'alaihi lailu. Jadi macam mana Allah Taala tunjukkan kebesaran Nabi Ibrahim kepada Nabi Ibrahim sehingga Nabi Ibrahim yakin sungguh-sungguh kepada Allah, kepada keesaan Allah, kebesaran Allah. Di antaranya ketika tiba gelap malam kepadanya, dia memerhati sebuah bintang. Lantas berkata, apakah ini Tuhanku sebagaimana anggapan kaumku? Sebagian ulama kata ini ketika dia kecil, belum jadi Rasul lagi, dia sudah pun bermain dalam pemikiran. Dia tengok di depan dia, kaum dia menyembah bintang. Ada ketika menyembah matahari, ada ketika menyembah bulan. Maka dia berfikir, Allah Ta'ala tunjuk pada dia, apakah ini Tuhanku sebagaimana dianggapan Tuhanku, kaumku? Namun tak kala bintang itu tenggelam, dia berkata, saya tidak suka yang tenggelam. Maka ia bukan Tuhanku, kerana Tuhan sentiasa hadir, tidak pernah luput. Dia bukan jenis tenggelam timbul. Tuhan ni sentiasa ada. Cuma hanya tuan-tuan sekalian, adanya Allah Ta'ala ini tidak sama sebagaimana adanya makhluk, kerana laisa kamitslihi syai'. Dia tidak sama dengan segala sesuatu. Dan dalam surah Al-Hadid, di awal surah Allah Ta'ala kata, Allah ini Tuhan yang maha nyata, tapi pada masa sama Tuhan maha tersembunyi. Wal awwal wal akhir. Dialah yang maha awal dan maha akhir. Wa zahirul batin, dan dialah yang maha nyata dari segi tanda-tanda kewujudan dia. Tapi pada masa sama dia maha tersembunyi dari segi zat dia.
Sebab itu tuan-tuan dan sekalian, jangan kita buat kesimpulan setiap benda yang kita tak nampak, tak ada. Banyak benda yang kita tak pernah nampak tapi dia ada dengan terang. Tapi nak nafikan tak boleh. Sebagai contohnya, kita tak nampak Tuhan, tapi boleh ke tidak kita nak nafikan Tuhan, nafikan Allah? Nak nafikan macam mana? Tuan-tuan dan sekalian, alam yang begini luas, kalau dia tidak ada, siapa yang menciptakan? Tapi di akhirat nanti Allah Ta'ala akan tunjuk diri dia kepada kita. Syurga pun kita tak nampak, tapi tunggu masa nanti kita akan nampak. Iaitu bahkan bukan terkat nampak, kita akan masuk dalam syurga. Falamma ra'al qamara, kemudian ketika dia melihat bulan terbit, dia berkata, falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi. Kemudian ketika dia melihat bulan terbit, dia berkata, apakah ini Tuhanku? Namun apabila bulan itu terbenam, dia berkata, sesungguhnya jika Tuhanku tidak memberi petunjuk kepadaku, aku pasti akan tergolong di kalangan kaum yang sesat yang menjadikan bulan sebagai Tuhan. Jadi tuan-tuan dan sekalian, di sini kita dapat faham secara ringkas. Kekangan masa tak mengizinkan untuk kita hurai lebih panjang. Tapi di sini Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim menzahirkan syukur kepada Allah dengan menggunakan akal, kewarasan kepada dia sehingga dia dapat berfikir. Tapi kenapa Nabi Ibrahim boleh berfikir, tapi kaum dia tak berfikir pula? Kata ulama, itulah bahaya taklid. Bahaya taklid menyebabkan kita jadi bodoh. Itu bahasa kasar je lah. Jadi tak cerdik. Kita pernah sebut sebelum ni tuan-tuan dan sekalian, dalam satu kampung Allah Ta'ala tidak jadikan hanya ada satu akar saja, tapi Allah Ta'ala jadikan kalau dalam kampung itu ada 500 orang, setiap makna 500 akar, 500 akar. Sama saja kualiti akal kita dengan akal orang lain. Kalau timbang pun sama, sel pun sama. Habis kenapa dia jadi pandai, kita tak jadi pandai? Sebab dia rajin mengaji, kita tak rajin mengaji. Itu masalah dia. Masalah duduk di situ. Ada orang, dia hanya menggunakan akal dia untuk bangun pagi, untuk dia memilih nak makan apa hari ini. Nasi lemak ke roti canai pagi. Tengah hari sekali lagi, untuk pilih nak makan apa, daging ke ayam. Kemudian nak tengok cerita apa, bobok dengan cucu. Contoh. Takat tu saja tuan-tuan dan sekalian, akal yang begini bernilai, yang kalau dikatakan kalau nak dicipta satu otak kita ni, nak cipta sungguh-sungguh, komputer sama besar dengan padang bola, baru boleh menandingi. Akal yang begini hebat. Takkan remeh-temeh begitu saja, yang tak ada beza pun kita dengan makhluk-makhluk yang tak berakal. Jadi sebab itu tuan-tuan dan sekalian, kita bayangkanlah Imam Bukhari menghafaz 1 juta hadis, Imam Ahmad 700,000 hadis, Imam Syafi'i 500,000 hadis, Quran 30 juzuk. Tuan-tuan dan sekalian, mengaji, baca Quran lagi, qiyamul lail, bertahajud, bertafakur, merenung, menyemak dan sebagainya. Jadi itu akal. Jadi sebab itu tuan-tuan dan sekalian, dalam hidup kita ini tak boleh kita hanya ikut-ikut orang lain saja, kerana kita tak menghargai nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketika dia melihat matahari terbit, dia berkata, apakah itu Tuhanku? Yang ini lebih besar. Namun ketika matahari terbenam, dia berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku berlepas diri dari apa saja makhluk di alam ini yang kamu persekutukan dengan Allah. Mana kaum dia? Dia berkata, wahai kaumku, semuanya aku berlepas diri dari apa saja makhluk di alam ini yang kamu sekutukan dengan Allah Ta'ala. Kerana inni wajahtu wajhi, kerana sungguhnya aku menghadapkan diriku. Diri di sini kata ulama bukan diri luaran saja. Mana diri di sini adalah jiwa raga, menghadapkan, dipanggil ruh, batinku, kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi dalam keadaan hanif. Hanif iaitu berpaling dari syirik dan hanya cenderung kepada tauhid yang ikhlas, yang tulus kepada Allah, dan bukanlah aku dari golongan yang mensekutukan Tuhan.
Itu tentang perselian dipanggil, orang kata apa, sempurnanya tauhid Nabi Ibrahim. Yang pertama sekali, dia menghadapkan jiwa raganya kepada Allah Ta'ala saja, berpaling. Kemudian yang keduanya, dia berpaling daripada segala yang lain, dan dia hanya ikhlas, tulus kepada Allah Ta'ala saja. Itu hanifan. Dan yang ketiganya ialah wa ma ana minal musyrikin, dia iqrar, aku sekali-kali tidak akan tergolong di kalangan orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini sama makna dengan surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan dia dihujahi kaumnya, lantas dia menjawab, apakah kamu hendak menghujahiku tentang keesaan Allah, sedang Allah sesungguhnya telah memberi petunjuk kepadaku. Aku tidak takut sedikit pun. Jadi kaum dia mengancam dia, tak apa Nabi Ibrahim, kalau kamu lawan, kamu menghina Tuhan kami, tunggulah nanti Tuhan kami akan menurunkan bala ke atas kamu. Lalu Nabi Ibrahim menjawab, apakah kamu nak berhujah denganku, sedangkan aku menyembah Tuhan yang Esa, dan aku diberi petunjuk oleh Tuhan yang sebenar. Kamu petunjuk apa yang diberikan oleh Tuhan-Tuhan palsu kamu? Dan aku takut hanya kepada Tuhan yang sebenar, padahal kamu pula takut kepada Tuhan yang palsu. Kau mengancam daku pun dengan ancaman Tuhan yang palsu. Benda palsu, benda sekalian, tak laku. Macam duit palsu juga, tak laku sekalian. Jadi begitu juga Tuhan palsu ni tak perlu ditakuti. Yang kita nak kena bimbang ni Tuhan yang sebenar. Kalau dia murka, bila-bila masa dia boleh menimpakan malapetaka kepada kita. Kecuali jika Tuhanku menghendaki sesuatu dia mendapat malapetaka itu. Mana kalau takdir berlaku sungguh-sungguh pada aku pun bukan sebab Tuhan kamu, tapi kerana Allah Ta'ala mengizinkan kamu untuk mengenai daku, pasti Allah Ta'ala akan balas kepada kamu dan Allah memberi pahala kepada aku. Ilmu Tuhanku meliputi segala sesuatu. Apakah kamu tidak dapat mengambil peringatan daripadanya? Wa kaifa akhafu ma asyraktum, tidak ada sebab untuk aku takut kepada sembahan-sembahan palsu yang kamu sekutukan dengan Allah, sedangkan kamu sendiri tidak takut ketika kamu sekutukan Allah Tuhan yang sebenar dengan sembahan yang tidak diturunkan Allah sebarang hujah bagi kamu untuk membuktikan kebenaran dakwaan kamu itu. Ini pun penting juga tuan-tuan sekalian. Dalam hidup kita ini, untuk selamat di akhirat, mesti kita lakukan dengan hujah. Dipanggil dengan hujah. Kalau tidak tuan-tuan sekalian, kalau tanpa hujah ni dia akan tetap duduk dengan kesilapan. Jadi kerana itu berhujah sama ada dengan kemampuan kita sendiri ataupun kita menumpang kemampuan orang yang boleh mengajar kita benda yang betul. Adapun kita melakukan secara pukal, secara dipanggil apa disebut dalam bahasa yang kita kata ikut dan. Sebab tu kita selalu bagi contoh tuan-tuan sekalian, bila kita tak mengaji ni, dalam benda simple pun kita tak boleh nak jawab di hadapan Allah Ta'ala di akhirat nanti. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, bila kita sembahyang kita nak pahala daripada Allah. Solat ni sebab daripada mula takbiratul ihram sampai bagi salam, semua perbuatan dia itu pahala. Tuan berdiri ke, tunduk ke, rokok ke, sujud ke, angkat tangan ke, qiyam ke, lurus tangan ke, semua tu daripada Nabi SAW. Tapi kenapa bila kita sembahyang dia jadi banyak perbuatan yang berbeza? 10 orang berbaris, kita tengok 10 cara. Bila rokok sebagai contoh tuan sekalian, ada yang pegang lutut, ada yang pegang letih, ada yang bengkok, ada yang tinggi sikit. Angkat tangan bersama juga, ada yang angkat tangan mungkin tak makan lagi gamaknya, letih, puasa tak larat nak angkat lah. Ada yang telinga, ada yang pegang telinga, ada yang tak apa. Macam mana boleh jadi sampai banyak macam tu? Padahal dia ikut-ikut orang. Dia tengok konon buat gitu, dia buat. Padahal daripada Nabi 2 saja, sama ada sentang dengan bau, itu diambil oleh Imam Ahmad hadis tu, ataupun sentang dengan
telinga. Itu diambil hadis Nabi juga dan dipakai oleh Imam Syafi'i rahimahullah. Pegang telinga tak ada. Sampai lebih daripada telinga pun tak ada juga. Jadi Rasulullah hadis dia solat ketika rakaat dia pegang lutut. Wallahu a'lam lah. Tak tahu mungkin tuan-tuan jumpa ada pegang letih. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Bila tak ada hujah, sama ada hujah daripada kita sendiri berpeluang melihat pada hadis ataupun kita mengaji daripada alim ulama yang membentangkan hujah kepada kita, tak akan ada perbezaan di antara sama-sama kita. Kemudian Allah Ta'ala menutup apa kita akan dapat tuan-tuan sekalian bila kita mempunyai tauhid, akidah tauhid yang tulus kepada Allah, iaitu Allah akan beri keselamatan pada kita dunia akhirat. Allazina amanu, orang-orang yang beriman, walam yalbisu imanun bizulmin, dan tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kezaliman, yakni syirik. Mana mereka tulus tauhid kepada Allah, mereka itulah yang akan mendapat keamanan. Ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, dan mereka orang-orang yang sentiasa mendapat petunjuk. Itu tuan-tuan sekalian. Dengan bimbang, bila tuan-tuan akidah jelas mentauhidkan Allah, yang pertama sekali kita dijanjikan Allah keamanan dunia dan akhirat. Yang keduanya, kita tak akan tersasar di jalan yang lurus. Jalan lurus ni tuan-tuan sekalian, senang kita nak faham. Selama kita berada jalan lurus, kita akan sampai ke syurga. Jangan bimbang. Tapi kalau kita terkeluar dari jalan lurus, tak akan sampai syurga. Dan kita akan, wal'ayyazbillah, akan sampai kepada neraka. Dan itulah hujah kami yang kami berikan kepada Ibrahim untuk menghadapi kaumnya. Kami tinggikan sesiapa yang kami kendaki. Banyak tuan-tuan ayat ini. Banyak kita akan dapat. Yakin yang pertama tadi. Kemudian selamat. Yang ketiganya petunjuk Allah. Dan yang keempat, Allah Ta'ala akan angkat darjat kita. Kami tinggikan, yakni dengan hujah-hujah ataupun dengan ilmu yang kami berikan itu darjat orang-orang yang kami kendaki. Sesungguhnya Tuhanmu Maha bijaksana lagi Maha mengetahui. Jadi demikianlah tuan-tuan sekalian, kita pada pagi ini ada pedoman itu mengulangi saja, kesimpulan saja daripada apa yang telah kita sampaikan dalam huraian tadi, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.